aku. Hari ni nak tunjuk cara-cara buat ikan jimat. Boleh guna macam-macam pisau. Cuma hari ni saya pakai morak nif ya. Sebab dia mata dia keras, tajam, senang nak ambil. Ini sikit. Okay, mula-mula sekali kalau kita tengok sini, ini mata dia. Otak dia mesti kat sini. Lebih kurang dalam 2 inci daripada mata dia. Jadi kita tekan kat sini. Kalau jegang tu, kena tu otak dia. Okey. Air keluar kat mulut. Dah kena otak. Kita buang depan dia. Otak bukan otak. Otak dia, wak rana orang datang. Okey. So, okey sampai habis dalam. Biar dia bleed out. Ni sini betul-betul atas tulang. Dah cukup. Out. Ini pun sama. Okey. Sekian. Terima kasih. Maaf ya.